على وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Sefadilah Tuan Imam dan seluruh ahli kuasa masjid, pimpinan masyarakat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Mari bersama-sama pada pagi ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang telah mengizinkan kita untuk berada dalam majlis ilmu, majlis yang dianjurkan oleh Jawatankuasa Pengurusan Masjid Miri Jalan Merbau dan Masjid Darul Iman 2A. Tudan ni dia Saudara Sayyidina Muhammad kampung ke? Kampung Tudan. Tudan ni dia makna bahasa apa? Tak tahu. Ada orang tua kat sini yang tahu makna Tudan ni dia daripada bahasa apa? Ini perkampung wisata Ya? Kampung Baru. Kampung Baru. Kampung Baru Tudan. Kalau tak ada terjemah, saya nak terjemah. Saudara Sayyidina Muhammad. Tudan ni ada hadis Nabi sebut, i'mal ma syi'ta kama tadinu tudan. Maknanya Saudara Sayyidina Muhammad, i'mal ma syi'ta, lakukanlah apa yang kamu nak, kama tadinu tudan, seperti mana yang kamu buat begitu kamu akan dibalas. Jadi maknanya kalau tuan-tuan tak tahu, itulah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kampung tuan-tuan unik ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, tadi sebelum saya sampai, Ustaz Syahrul cerita kat saya tentang satu cerita. Lagi saya nak pergi ziarah makam Aulia. Satu orang yang datang berdakwah ke kampung tuan-tuan Saudara Sayyidina Muhammad. Kata dulu ni di kampung ni ada satu bangsa Saudara Sayyidina Muhammad yang kalau siapa boleh penggal kepala orang jadi panglima perang. Jadi subhanallah, Saudara Sayyidina Muhammad, maka satu orang awliya, mereka berdakwah. Mereka asal 3 orang. Salah seorangnya sampai ke kampung tuan-tuan. Suatu mana dia sembahyang asar, ketika itu dipenggal kepala dia. Bila dipenggal kepala dia, Saudara Sayyidina Muhammad, maka berpisahlah di antara
jasad dan juga kepala. Pada saat seseorang itu bawa kepala dia, Allahumma salli Muhammad, tapi semakin dibawa semakin memberat, makin berat, makin berat, makin berat. Akhirnya kepalanya dibuang ke dalam sungai. Sallallahu Muhammad. Dan begitulah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala mencantumkan balik di antara kepala dan jasad Sallallahu Muhammad, dan dimakamkan di satu tanah kubur. Satu masa orang pernah melihat cahayanya daripada bumi sampai ke langit. Tuan-tuan, tu ialah orang yang tak lain dan tak bukan ialah satu orang awliya yang telah mengorbankan dirinya untuk menjadi penyebab kepada Islam penduduk tempatan. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, perilaku orang ini menggambarkan begitulah pembawa dakwah kepada umat ini, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah mengorbankan segala-galanya demi umatnya. Allahumma salli ala sayyidina. Apa yang Nabi tak kena, semua telah Nabi kena. Dibaling dengan batu. Tengah Nabi kita semayang, datang orang Quraisy, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bawa najis binatang, najis unta, ke perut unta, dituangnya ke atas kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang sujud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak angkat kepalanya sehingga datang Sayyidina Fatimah radhiyallahu taala anha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, buang buang perut binatang itu, barulah Nabi angkat kepalanya. Pada ketika yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang di depan Kaabah. Tiba-tiba datang orang-orang Quraisy memukul Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad. Akhirnya subhanallah, ketika itu dilihat oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Abu Bakar dia tengok Nabi macam tu, langsung dia datang membela Rasulullah, mempertahankan Rasulullah. Dia pula kena pukul sallallahu alaihi wasallam sehingga penuh di mukanya dengan darah. Hanya yang timbul hanyalah batang hidung dia, halnya penuh dengan darah. Begitulah Nabi tengah semayang. Tengah-tengah Nabi semayang, meluru daripada jauh seseorang datang menyepak kepada Rasulullah. Bayangkan, itulah laluan-laluan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi ke Taif, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi ingat Taif ialah merupakan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tempat yang boleh menggantikan Mekah. Sebab orang Mekah dah tak terima Rasulullah. Nabi ke Taif sebab Nabi harap orang Taif terima Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupa-rupanya bila Nabi sampai ke Taif, yang Nabi terima ialah yang Nabi tidak pernah gambarkan. Orang Taif baling Nabi dengan batu sallallahu alaihi Muhammad. Jadi bila dibaling Nabi dengan batu sallallahu alaihi wasallam, bayangkan insan mulia itu dibaling dengan batu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka habis baju Nabi yang warna putih, habis jadi warna darah. Penuh darah di badan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga pada saat itu para malaikat yang jaga gunung dan jaga bukit datang meminta izin pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, melalui malaikat Jibril alaihi salam, meminta izin untuk menghempak penduduk Taif dengan gunung dan bukit. Kalau tuan-tuan ke Taif, tuan-tuan akan melihat Taif ialah satu penempatan yang tinggi di tanah pergunungan. Kalau kita sini, kalau kita pergi ke Cameron, kita pergi ke Genting Highland, jadi bukit kita ni semua pokok-pokok, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi bukit-bukit di Taif semua bukit-bukit ataupun gunung-gunung batu. Jadi para malaikat ni, mereka dah tak tahan melihat itu yang dibuat
Akhirnya orang Kristian hantar pendakwah kedua, sama juga, kepala di atas, kaki di atas, kepala di bawah, tahan di bawah. Lepas hantar pendakwah ketiga, sama juga. Lepas hantar pendakwah yang keempat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sama juga. Mereka hantar pendakwah yang kelima, sama juga. Hantar pendakwah yang keenam, sama juga. Hantar pendakwah yang ketujuh, sama juga. Dipenggal kepala Musa Sayyidina Muhammad, tak kepala, kaki di atas, kepala di bawah, tahan timbah Musa Sayyidina Muhammad. Mereka hantar pendakwah yang ketujuh, yang ke-8. Hantar pendakwah yang ke-8, masuk Kristian semua. Ini pengorbanan orang Kristian. Macam mana pengorbanan orang Islam? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi sebab itu subhanallah, kalau di belah Indonesia pengorbanan wali-wali songo, 9 orang semua dihantar sehingga seluruh Indonesia itu Islam, sampai Islam, kecuali yang tak Islamnya di Bali. Tapi di Lombok yang dekat dengan Bali itu Islam. Jadi satu wilayah yang sangat kuat Islam. Sampai di Lombok tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada satu madrasah dia panggil Madrasah Nahdlatul Watan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Madrasah ni ada 1,500 cawangan seluruh Indonesia. Sallallahu sayyidina Muhammad. Kalau kita ke Lombok, kita naik kereta, Sebatu ada sekolah dia, Sebatu sekolah dia, 1 kilometer sekolah dia. Di seluruh Indonesia itu 1,500 buah sekolah. Tapi dekat dengan dia di Bali, tak ada Hindu, muka Melayu, muka macam orang Islam, tapi beragama Hindu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pasal apa ditinggalkan? Untuk orang yang mutaakhir sambung, tapi orang mutaakhir tak sambung. Tuan-tuan, di Wali Songo itu mereka jadi alat untuk menyebarkan Islam di seluruh Indonesia. Sallallahu alaihi Muhammad. Di seluruh, jadi yang hebatnya kita ni subhanallah, Islam masuk ke Nusantara bukan melalui perang. Contoh, saya pernah pergi ke Kalimantan, di Borneo kan. Di Kalimantan saya pergi satu tempat namanya
catat lagu satu cerita. Jangan lupa cerita tadi. Salah sedang. Saya pergi ke Mekah mutakhir ni. Yang paling akhir saya pergi Mekah baru ni. Bila mana saya duduk di Mekah tu, saya tak boleh makan di hotel. Sebab makan di hotel dia tak boleh makan sebab orang nak ambil gambar. Nak bila bermusik dalam mulut, nasi duduk penuh mulut tu. Ustaz ambil gambar, Ustaz tahan. Ambil gambar, Ustaz SAW. Lepas tu nak makan pula, Ustaz ambil gambar, Ustaz tahan pula. Nak makan macam mana tu? Akhir sekali kawan-kawan yang faham, Ustaz jom kita makan di luar. Pilih makan di luar tu, orang Arab tak kenal kita. Di hotel tu ramai orang Malaysia. Jadi depa kira depa nak ambil gambar, kita kira nak makan, tak boleh makan. Akhirnya Ustaz Muhammad bila makan di luar tu, depa tu, Ustaz nak pergi tak ke satu masjid ni masjid kedua terbesar lepas Masjidil Haram di Mekah. Oh, saya nak pergi tak pernah tahu. Pergilah masjid ni. Di masjid ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, satu masjid entah pernah dengar tak? Bank Ar-Rajhi. Masjid tu dibina oleh Syekh Sulaiman Ar-Rajhi yang mengasaskan Bank Ar-Rajhi tu. Maknanya tu satu-satunya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad orang Islam yang ada bank seluruh dunia. Hal lain semua bukan orang Islam dan Muslim. Tu satu-satunya bank yang dimiliki oleh orang Islam satu dunia. Tuan-tuan, Syekh Sulaiman Ar-Rajhi ni tak tahu berapa ratus masjid yang dibuat seluruh dunia. Subhanallah. Dan dia menajak orang-orang miskin untuk tunaikan fardu haji. Allahu Akbar. Bila masuk ke masjid tu, hati saya jadi lembut, nak nangis. Pasal apa? Sebab berkesan di atas seorang yang sangat pemurah ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi orang ni yang saya nak cerita ni orang yang sangat kaya. Kata orang Kedah,